banyak lah. Kereta lah banyak oh ini Ali oh. Kongsi pacai kan ni. Orang pergi layar mah. Okey, ke depan ni simpang kat depan ni. Masuk ke kanan. Lihat depan ni kan. Kalau terus ke Pekan Kuala Kubu. Okey, kita nak ke Petak kan, Bukit Fraser. Petak Bukit Fraser Sungai Siling. Masuk kanan. Dan jalan ni juga boleh tembus ke Raub Raub Pahang. Berhenti kejap tengok. Memang cantik lah tempat ni. Dekat bawah tu boleh nampak ada sungai. Oh. Dekat sini ada satu pot boleh lepak-lepak santai-santai kat sini. Oh, dia orang dah tepat hari tu kemak ni. Hari tu aku datang sini kemak. Dia masih bercuti lagi kot setelah tahun baru Cina ni. Ada orang lepak-lepak kat sini. Ada santai bawah PNG. Itulah dia. Apa nama dia? Hampangan Sungai Selangor. Hampangan Sungai Selangor. Yang telah berlaku tak
tapi sia-sia belaka. Pemberianku tak diterima, ku tanya mengapa. Dengan perlahan dia berkata, dia sudah ada yang punya. Cincin emas dikembalikan, diletak di tapak tangan, ku pakai di jariku untuk kenangan. Rambut dia pun dah tertutup. Ni simpang dia. Ni simpang dia. Rambut tu tutup rumput tu tutup rambut. Kampung Pertak. Nampak? Jabatan Kemajuan Orang Asli, Kampung Orang Asli. Kampung Pertak, Kuala Kubu Baru. Jom. Aduh, aku lupa lah nak isi minyak. Harap-harap ada orang jual minyak botol kat sini. Dengan harapan. Suzana, gadis pujaanku. Bang, cuma tanya bang. Air terjun kat mana? Ini yang dalam. Dalam ni? Ini masuk terus dalam. Masuk terus dalam kan? Oh, okay. Dalam 2 minit sampai lah. 2 minit? Oh, tak jauh lah? Jauh. Oh, okay. Turun bukit. Oh, tak ada simpang dia terus je? Ya, terus. Terus je? Oh. Ada jual minyak tak depan ni? Sebelah sini? Atas lah, atas. Oh, minyak? Ini satu botol RM5 tau. Oh, sini eh? Atas sana. Oh, atas? Atas tu? Nah, jalan terus atas. Oh. Satu botol RM5. Buka tu sampai petang? Buka. Buka dia? Oh. Okay, terima kasih eh. Awet tu naik motor. Baik tu. Dahsyat lah awet-awet sekarang. Oh, nampak? Oh. Berapa bang masuk bang? RM1? Buka sampai pukul berapa? Sampai pagi besok lah. Oh, iya. Oh. Okey. Tadi sudah bayar. Ini nak mau.
Salamun ala Sulaiman fil alamin. Assalamualaikum. Ada orang pasang kemah kat bawah ni. Tengok. Okay. Kita naik ke atas sana. Jalan dia agak gravel sikit lah. Tapi aku lega sikit bila aku tanya orang asli tu tadi, dia kata ada orang jual minyak sebotol RM5, tak apalah. Sebab aku dah lupa nak isi minyak. Kita boleh pilih dekat mana kita nak lepak. Tapi kat sini dia agak curam sikit tau. Jalan dia boleh turun, tapi agak curam sikit. Ni semua jalan nak turun ke bawah ni. Dia ada buat macam tangga, nampak? Okey. Mari kita tengok apa yang ada kat depan sana. Dekat sini orang asli semua baik-baik. Jangan risaulah kalau masuk dalam ni. Nampak lagi macam pokok cantik juga kat sini ni. Buat banyak kereta Nak tengok sampai mana jalan. Sampai sini. Penghujung jalan ni sampai sini. Allah. Oh. Ada jalan lagi ke? Kita parking kat sini lah, di jalan kaki. Okey. Aku malas nak bawa motor. Jalan jambatan ni boleh naik motor bawa ke sana, tapi tak tahu apa yang ada kat sana. So aku sampai di sini je, aku parking motor kat sini. Sebab aku nampak orang parking motor kat situ. Dan aku nak tengok apa yang menarik. Kat mana nak turun lah. Wah, dekat sini ada spot cantik lah. Ada batu.
ikut jalan atas tu pergi ke jambatan tadi sana. Boleh ikut jalan tu sana, dia akan tembus ke sana. Okey lah, aku dah gerak balik lah. Sekarang dah pukul dah dekat 7 dah. Sebelum gelap aku nak gerak balik lah. Kat sini tengok orang masih ada lagi. Mungkin ada yang bermalam kat sini kot, yang tidur kat sini pun ada kot. Bomber ke Jepang ke ada kat sini. Bomber kot, tengok tadi. Nak pergi tengok apa tadi yang kata ada jual minyak tadi katanya dekat atas bukit tadi, kampung Rasli tu. Tapi tengok minyak ni macam lepas lagi ni. Benda masuk mulut. Mungkin terus je lah, tak payah isi kot. Okey, setakat di sini je lah video untuk kali ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa pada yang baru tu subscribe, share dan komen bawah. Terima kasih lah kerana sudi menonton video ni. InsyaAllah akan datang ada video-video terbaru lagi. Saya akan masukkan lah dekat YouTube. Okay. Assalamualaikum.